Satu kata kecil yang mengubah hidupku pada hari Ahad yang tenang. Halo, nama saya Anita. Saya berumur 24 tahun. Hari itu, semua orang di rumah saya sibuk dengan urusan mereka. Kakak perempuan saya ada mesyuarat kerja, ibu pula keluar ke kelab. Kucing kami pun hilang entah kemana, mungkin merancang sesuatu yang lebih menarik daripada saya. Saya, sebaliknya, memutuskan untuk menikmati kemewahan jarang-jarang, hari Ahad, tanpa sebarang tekanan atau jadwal. Saya tidur sampai hampir tengah hari, melilit diri dalam selimut yang sudah lusuh, dengan mata separuh terpejam dan badan yang malas. Pakaian saya hari itu sangat ringkas, seluar pendek kapas yang sudah koyak di tepi, dan baju singlet yang dah nampak lama, tapi sangat selesa. Saya menyentuh rambut yang kusut, mengikatnya secara separuh dengan pensel yang saya jumpa di atas meja sisi katil, kemudian ke dapur untuk sediakan makan tengah hari yang mudah, telur goreng, roti bakar dan kopi hitam yang hampir melimpah dalam cawan kecil saya. Saya duduk di counter, memerhatikan awan yang perlahan-lahan meluncur di luar tingkap, seolah-olah seluruh dunia telah sepakat untuk melambatkan masa hanya untuk saya. Selepas itu, saya melabuhkan diri di sofa, memilih film lama, sebuah komedi Prancis dengan dialog pantas dan lucu, dan tenggelam dalam gelak tawa sehingga hampir tertidur sekali lagi. Tiba-tiba, antara satu kali menguap dan yang lain, saya terlihat sesuatu yang bergerak di lantai ruang tamu. Saya mengerling, menyangka ia hanya pantulan cahaya atau khayalan mata mengantuk, tapi tidak. Ada seekor katak, kecil, hijau, berkedip dengan mata yang menonjol, dan melompat-lompat dengan cepat. Ya Tuhan! Saya menjerit, melompat dari sofa, seolah-olah sofa itu tiba-tiba menjadi bara panas. Jantung saya berdegup laju, seakan saya baru selesai berlari maraton. Katak dalam rumah saya. Dari mana dia masuk? Rumah jiran belakang kami ada kebun yang hampir seperti hutan rimba, buluh tinggi, pakis besar, dan rumput yang panjang. Tempat katak-katak pasti merasa seperti raja. Pasti dia datang dari situ. Tapi bagaimana dia melompat masuk ke rumah saya? Dan kenapa mesti hari ini, hari saya nak berehat dengan selesa? Saya berdiri kaku sebentar, cuba mengira jarak dan kemungkinan jalan masuk kata itu. Kata itu nampak tak berbahaya, malah comel kalau saya tidak takut. Tapi saya takkan sentuh dia walaupun dibayar. Akhirnya, saya putuskan untuk minta bantuan. Saya berlari ke pintu belakang, kaki tidak berkasut, rambut berterbangan dari ikatan longgar, berharap tidak mengejutkan makhluk kecil itu. Di seberang dinding rendah yang memisahkan rumah kami, saya ternampak dia, Manuel, jiran sebelah yang sedang mencuci keretanya dengan hos air, memakai cermin mata hitam yang sedikit sengit, baju putih melekat pada belakang kerana peluh, lengan yang gelap dan seluar jeans lusuh. Dia kelihatan macam watak dalam novel yang saya suka baca dulu, real, nyata, dan jiran saya sendiri. Manuel, saya panggil tanpa fikir panjang. Dia berpaling, terkejut, tapi senyuman mudah yang saya selalu perasan dari jauh muncul di wajahnya. Dia berjalan ke pagar, meletakkan tangan di atas dinding rendah itu. Hai, Anita, apa kabar? Saya tak oke, saya jawab, masih terhenti nafas. Ada monster hijau basah, melompat-lompat dalam ruang tamu saya. Dia mengerutkan kening seketika, kemudian ketawa perlahan, suara hangat yang buat perut saya tergetar, bukan sebab kata tapi sebab dia. Monster? Serius? Kata? Saya silang tangan, cuba nampak tegas. Pasti datang dari kebun jiran belakang. Boleh masuk dan tengok? Dia senyum lagi, menyapu rambut basahnya ke belakang. Boleh, saya tolong. Dia melompat pagar dengan pantas, hilang dalam sekelip mata. Saya berasa lega, menunggu dengan harapan. Dia masuk, buka selipar jepun, dan ada bau sabun yang segar, sesuatu yang membuat saya rasa tenang. Katak lari itu kat mana? Dia tanya dengan suara main-main tapi fokus. Sini, saya bisik, menunjuk ke meja kopi. Jangan buat bising, dia cepat. Manuel melangkah perlahan, kemudian membongkok dengan gerakan lembut. Ini cuma katak kecil biasa, katanya tenang. Ada apa-apa saya boleh guna untuk tangkap dia? Saya keluar dan kembali dengan sekeping cardboard. Dia guna cardboard itu untuk mengarah katak ke pintu belakang. Katak itu melompat ke halaman seolah-olah pulang ke rumahnya. Selesai, katanya sambil tersenyum. Saya berpaling padanya. Kau selamatkan aku, terima kasih banyak. Sama-sama. Dia balas, menanggalkan cermin mata hitam dan menatap mata saya terus.
Saya pandang bawah, tiba-tiba sedar rupa saya. Baju kusut, seluar pendek lusuh, kaki tidak berkasut. Tapi dia tidak nampak seperti menghakimi, cuma memandang dengan rasa ingin tahu yang tenang, hampir mesra. Kalau panik, kita tak fikir pasal fashion. Saya ketawa kecil. Dia senyum balik dan seketika sunyi di antara kami terasa lebih hangat daripada cahaya matahari di luar. Nak saya pergi dulu? Saya tanya. Kalau nak, saya boleh tinggal sikit. Mana tahu kata tu datang balik, katanya yakin. Saya hampir merah muka. Saya buat kopi lah. Terima kasih, saya terima, jawabnya. Saya tunjuk sofa. Sini, filem ni tengah best. Dia duduk, saya ke dapur. Sambil buat kopi, saya rasa ada pandangan dia yang memerhati saya. Bukan cara selindung, tapi penuh minat dan tenang. Bunyi filem Perancis kembali, gelak kecil dan bunyi gelas beradu di sebuah meja makan mewah. Suasana yang sunyi dan sepi tadi kini hidup kembali, seperti ada nafas baru dalam ruang tamu kecil saya. Saya letak 2 cawan atas dulang, 1 kopi hitam kuat, 1 lagi dengan sedikit susu. Susu ke tak? Saya tanya sambil masuk ke ruang tamu. Kalau ada susu, saya ambil. Dia jawab sambil angkat mata dari skrin. Nenek saya selalu kata kopi hitam untuk hati yang kuat, tapi saya tak sehebat itu. Saya tersenyum, letak cawan di depannya. Gula? Sedikit saja, bagi tutup keberanian yang kurang, dia balas. Saya gelak, duduk di hujung sofa, jaga jarak yang sopan tapi tak terlalu jauh. Filem jalan, tapi mata kami jarang lihat skrin. Dia teguk kopi, buat muka puas hati. Kopi awak memang sedap, rahsianya tahu bila nak tutup mesin kopi, jangan sampai jadi lumpur. Saya angkat bahu, tapi terima kasih. Kami diam beberapa saat, hanya dengar muzik filem dan burung kutilang di luar. Sunyi itu selesa, tak perlu dipenuhi kata-kata. Awak selalu tidur sampai tengah hari pada hari Ahad? Dia tanya sambil menoleh ke saya, siku bersandar pada sofa. Kalau dunia bagi ruang, ya, hari ini memang rezeki. Sampai kata pun datang lepas makan tengah hari, saya balas sambil tersengih. Manuel ketawa perlahan, suara dia seperti gema dalam dada saya. Hari itu tenang, hampir seperti puisi. Agak-agak, kenapa kata tu muncul hari ini? Dia tanya dengan mata berkilat. Saya hanya senyum, rasa hati mula berdebar-debar. Sesuatu yang luar biasa sedang bermula. Hari itu bermula dengan ketenangan yang luar biasa. Tetapi saya tahu ada sesuatu yang lebih daripada sekadar kata kecil yang tersesat dalam rumah saya. Suasana di ruang tamu itu berubah dari sepi kepada penuh dengan perasaan yang saya sendiri tak sangka akan muncul. Nama saya Anita dan saya berumur 24 tahun. Saya seorang yang biasa, tinggal di sebuah taman perumahan di Bandar Melaka, sebuah tempat yang tenang dengan jiran yang mesra. Namun pada hari itu, sesuatu yang luar biasa berlaku, sesuatu yang akan mengubah cara saya melihat hari Ahad yang biasanya membosankan. Selepas Manuel masuk ke rumah saya, membawa semangat baru yang tiba-tiba, saya mula menyedari bahawa hari itu bukan sekadar hari untuk berehat dan menonton filem. Dia duduk di sofa, melepaskan cermin mata hitamnya, dan saya boleh lihat matanya yang coklat gelap penuh dengan rasa ingin tahu. Dia memakai t-shirt putih yang melekat pada kulitnya kerana peluh, dan seluar jeans yang sedikit lusuh, nampak santai tapi masih kemas. Rambutnya basah dan sedikit bersepah, memberikan dia aura lelaki yang tidak terlalu menjaga penampilan, tetapi tetap menarik. Saya masih berpakaian seluar pendek kapas yang sudah koyak dan baju singlet lusuh dengan rambut yang masih terikat separuh dengan pensel. Mungkin dari jauh, saya nampak seperti wanita yang tidak terurus, tapi entah kenapa Manuel tidak nampak seperti menghakimi. Dia hanya duduk, memandang saya dengan senyuman yang membuat jantung saya berdegup kencang. Awak selalu tidur sampai tengah hari pada hari Ahad? Dia bertanya, suaranya lembut namun penuh minat. Saya cuma tidur lama bila dunia beri ruang. Saya balas sambil tersenyum. Hari ini memang hari bertuah. Sampai kata pun muncul selepas makan tengah hari. Dia ketawa perlahan dan suara ketawanya itu seperti gema yang hangat di dalam hati saya. Saya rasa ada sesuatu yang berbeza dengan Manuel, sesuatu yang membuatkan saya tidak mahu dia pergi begitu sahaja. Selepas membantu menangkap kata itu,
Film Prancis yang kami tonton itu penuh dengan dialog pantas dan lawak jenaka, tetapi mata saya jarang melihat skrin. Saya lebih suka menatap wajah Manuel, cara dia tertawa, cara dia fokus pada cerita itu, walaupun saya tahu dia sebenarnya lebih tertarik pada saya daripada filem itu. Ada sesuatu yang lembut dan tenang dalam dirinya, berbeza dengan lelaki lain yang pernah saya temui. Apabila saya bangun ke dapur untuk menyediakan kopi, saya merasa dia memerhatikan saya. Bukan dengan cara yang menjengkelkan, tapi dengan rasa ingin tahu yang tenang dan penuh penghormatan. Bau sabun yang segar dari badan Manuel masih melekat di udara, membuat suasana semakin hangat dan intim. Saya letakkan 2 cawan kopi di atas dulang, satu hitam pekat, satu lagi dengan sedikit susu. Susu ketak, saya bertanya, coba mengawal suara yang tiba-tiba menjadi lembut. Kalau ada susu, saya ambil. Jawabnya sambil mengangkat mata dari skrin. Saya tersenyum, teringat kata-kata nenek saya yang selalu memberitahu kopi hitam hanya untuk orang yang berani. Saya sendiri tidak sehebat itu. Saya letakkan cawan susu di depannya, dengan sedikit gula, sebagai peneman keberanian yang saya kurang. Kami duduk dalam diam, hanya mendengar musik latar film dan burung kutilang yang berkicauan di luar. Sunyi itu terasa selesa, seolah-olah kami tidak memerlukan kata-kata untuk mengisi ruang antara kami. Awak selalu begini pada hari Ahad? Manuel bertanya sambil menoleh ke arah saya, siku bersandar pada sofa. Saya cuma mahu hari yang tenang, tanpa gangguan. Saya jawab sambil tersenyum. Hari ini hampir sempurna, sampai katak pun datang lepas makan tengah hari. Manuel ketawa perlahan, dan suara itu membuat hati saya berdebar lebih laju. Saya mula merasa hari Ahad yang biasa-biasa saja ini berubah menjadi sesuatu yang lebih bermakna. Sesuatu yang saya tidak sangka akan berlaku di rumah kecil saya di Bandar Melaka. Saya lihat dia dengan penuh perasaan, dan mata kami bertemu dalam diam yang penuh makna. Hari itu bukan lagi tentang kata yang melompat di ruang tamu atau film Prancis yang kami tonton. Ia tentang 2 hati yang mula bercakap tanpa kata-kata, tentang permulaan sesuatu yang baru dan tak terduga. Saya berharap Manuel akan tinggal lebih lama, berharap hari itu tidak akan berakhir begitu sahaja. Namun, saya masih tidak tahu bahawa pertemuan kecil itu baru permulaan kisah yang akan mengubah hidup saya selamanya. Hari itu, suasana di rumah saya semakin berubah menjadi sesuatu yang saya sendiri tidak pernah jangka. Nama saya Anita, berumur 24 tahun, tinggal di sebuah taman perumahan di Bandar Melaka. Sejak Manuel datang membantu tangkap katak di ruang tamu, segala-galanya terasa berbeza. Saya yang biasa hidup dengan rutin harian yang sederhana, tiba-tiba merasakan satu getaran baru yang sukar untuk dijelaskan. Manuel, jiran saya yang kelihatan santai dan mudah mesra, duduk di sofa ruang tamu saya. Dia masih memakai t-shirt putih yang melekat dan jeans lusuh yang nampak sesuai dengan gaya santainya. Rambutnya yang basah dan sedikit bersepah menambah aura lelaki yang tidak terlalu menjaga penampilan, tetapi tetap menarik perhatian saya. Saya masih berpakaian seluar pendek kapas yang sudah koyak dan baju singlet yang sudah lama, dengan rambut ikat separuh menggunakan pensel sebagai ikat rambut. Rupa saya mungkin tidak kemas, tapi dia tidak kelihatan seperti menghakimi. Air malah dia memandang saya dengan penuh minat dan kehangatan. Sambil menonton film Perancis yang kami pilih secara rawa, kami berbual-bual tentang perkara ringan. Saya ceritakan tentang betapa saya jarang tidur lama pada hari Ahad, dan Manuel berkongsi cerita tentang hari-harinya yang sibuk bekerja sebagai jurutera di sebuah syarikat kecil di bandar. Suaranya tenang dan penuh keyakinan, membuat saya rasa selesa untuk berkongsi lebih banyak. Tiba-tiba, Manuel bertanya dengan suara yang sedikit lebih serius, "Anita, awak selalu duduk sorang-sorang macam ni? Tak ada kawan yang selalu datang berjumpa?" Saya tersenyum malu, mengakui bahawa saya memang lebih suka masa sendiri. Saya lebih suka begitu. Kadang-kadang lebih senang untuk menyendiri dan fikirkan apa yang saya nak buat. Dia mengangguk faham, kemudian senyum dengan lembut. Tapi mungkin kadang-kadang kita perlukan seseorang untuk berkongsi cerita, bukan? Saya terdiam seketika, memikirkan kata-katanya. Memang benar, saya selalu rasa sunyi, tapi saya tak pernah ambil serius perasaan itu. Mungkin Manuel betul. Mungkin saya perlukan lebih daripada sekadar hari-hari yang sunyi dan rutin yang membosankan. Saya perhatikan cara dia memandang saya,
Tidak seperti orang lain yang pernah saya temui, ada sesuatu yang tulus dan jujur dalam matanya. Ia membuatkan saya rasa ingin membuka diri, berkongsi lebih banyak tentang diri saya yang sebenar. Saya mula bercerita tentang impian saya untuk menulis, walaupun sekarang saya masih belajar di universiti tempatan, tentang bagaimana saya suka duduk di beranda rumah sambil mencatat apa sahaja yang terlintas dalam fikiran. Manuel mendengar dengan penuh perhatian, kadang-kadang mengangguk dan tersenyum. Kami berdua duduk dalam keheningan yang nyaman, membiarkan suasana itu mengisi ruang antara kami. Kadang-kadang dia melihat keluar tingkap, kadang-kadang ke arah saya, dan saya rasa seperti masa berhenti sejenak. Saya mula rasa hangat di pipi, mungkin kerana kehadirannya yang dekat, atau mungkin kerana perasaan yang baru saya sedari. Dia juga tersenyum, dan senyumannya itu membuatkan jantung saya berdegup lebih laju. Saya tahu hari itu bukan sekadar tentang katak yang melompat di ruang tamu saya. Ia adalah permulaan sesuatu yang lebih besar, sesuatu yang saya sendiri tidak berani harapkan. Namun, dalam hati saya terdetik satu soalan. Adakah Manuel merasakan perkara yang sama? Adakah dia juga merasai getaran yang sama seperti saya? Saya cuba untuk tidak terlalu berfikir, tapi perasaan itu semakin kuat. Saya tahu, selepas hari itu, hidup saya tidak akan sama lagi. Saya berharap Manuel akan terus berada di sisi saya, bukan sekadar jiran yang kebetulan datang membantu, tetapi sebagai seseorang yang mungkin akan menjadi lebih dari itu. Hari Ahad yang biasa berubah menjadi hari yang penuh dengan harapan dan misteri. Saya masih belum tahu apa yang akan berlaku seterusnya, tapi saya tahu satu perkara pasti, kisah hidup saya baru sahaja bermula dengan sentuhan kecil dari seorang lelaki bernama Manuel. Hari itu, selepas Manuel melompat masuk ke rumah saya dengan lincah, suasana yang sebelumnya sunyi dan sepi tiba-tiba dipenuhi dengan kehangatan yang aneh dan manis. Nama saya Anita, berumur 24 tahun, tinggal di sebuah taman perumahan yang tenang di Bandar Melaka. Saya tidak pernah menyangka sebuah hari Ahad yang biasa akan berubah menjadi sesuatu yang begitu bermakna hanya kerana seekor kata yang tersesat. Manuel masih berdiri di ruang tamu saya, melepaskan cermin mata hitamnya dan menghirup udara dengan santai. Dia memakai baju putih yang melekat pada kulitnya dan seluar jeans yang kelihatan lusuh tetapi tetap kemas. Rambutnya basah dan sedikit bersepah, menambahkan lagi aura lelaki yang tidak terlalu menjaga penampilan tetapi tetap menarik. Saya sendiri hanya memakai seluar pendek kapas yang sudah koyak dan baju singlet lama, rambut ikat separuh dengan pensel, penampilan yang jauh dari sempurna. Dia memandang saya dengan senyuman lembut, seolah-olah tidak kisah dengan penampilan saya yang berantakan itu. Kalau panik, kita tak fikir pasal fashion, katanya sambil ketawa kecil. Saya membalas dengan senyuman nipis, hati saya berdegup lebih kencang. Saya akan buat kopi. Nak kopi macam mana? Saya bertanya sambil berjalan ke dapur. Hitam pekat atau dengan susu? Saya menambah, mengambil 2 cawan dan dulang. Kalau ada susu, saya ambil. Jawab Manuel sambil menoleh ke arah saya. Saya tersenyum, meletakkan cawan yang berisi kopi susu di hadapannya dengan sedikit gula sebagai peneman keberanian yang saya sendiri kurang. Kami duduk di sofa, film Perancis yang saya pilih mula mengalun dengan dialog pantas dan jenaka yang menyenangkan. Namun, saya lebih banyak memandang ke arahnya daripada pada skrin. Manuel ketawa kecil pada beberapa babak lucu dalam film itu. Suaranya hangat dan menenangkan, membuat saya rasa seperti tidak mahu hari itu berakhir. Saya duduk rapat sedikit, dan kami mula berbual tentang perkara-perkara ringan, kerja, minat, dan impian. Dia berkongsi tentang kehidupannya sebagai jurutera di sebuah syarikat kecil di bandar, sementara saya bercerita tentang minat saya pada penulisan dan bagaimana saya suka mencatat apa yang terlintas dalam fikiran di beranda rumah. Manuel, awak selalu duduk sorang-sorang macam ni? Saya bertanya, ingin tahu. Dia mengangguk, ya, kadang-kadang memang begitu. Tapi sekarang, saya rasa lebih seronok bila ada teman seperti awak. Saya tersenyum malu, hati saya berbunga-bunga. Ada sesuatu yang berbeza dalam perbualan kami, sesuatu yang membuat saya rasa dekat dengannya, walaupun kami baru sahaja bertemu dengan cara yang pelik, dengan seekor kata sebagai pengantara. Tiba-tiba Manuel mengangkat cawan kopinya dan berkata, "Kopi awak memang sedap."
Rahasianya tahu bila nak tutup mesin kopi, jangan sampai jadi lumpur. Saya gelak kecil, itu rahasia kecil saya. Kami terus berbual, gelak bersama, dan saya rasakan sesuatu yang belum pernah saya alami sebelum ini, perasaan hangat di dada yang sukar dijelaskan. Hari itu, bukan sahaja kata yang melompat ke dalam rumah saya, tetapi juga perasaan baru yang mula tumbuh di hati saya. Namun, walaupun semuanya terasa indah, saya tidak dapat menghilangkan rasa ingin tahu yang membakar di dalam diri. Mengapa Manuel begitu istimewa? Adakah dia merasakan perkara yang sama seperti saya? Atau adakah ini hanya keajaiban sementara yang akan hilang apabila hari Ahad berakhir? Saya menatap dia dengan penuh harapan, berharap dia akan tinggal lebih lama, berharap hari ini tidak akan berakhir begitu sahaja. Tapi, di sudut hati saya tahu bahawa sesuatu yang lebih besar sedang menunggu untuk berlaku. Sebuah kisah yang tidak pernah saya bayangkan, yang akan mengubah hidup saya selama-lamanya. Saya hanya berharap waktu akan mengizinkan kami untuk terus bersama sebelum segala-galanya berubah. Hari itu berubah menjadi satu pengalaman yang tidak akan saya lupakan. Walaupun bermula dengan perkara yang sangat kecil, seekor katak hijau yang melompat-lompat di ruang tamu saya. Nama saya Anita, berumur 24 tahun, dan saya tinggal di sebuah taman perumahan yang tenang di Bandar Melaka. Saya seorang wanita yang biasa, tidak suka banyak drama, dan lebih selesa dengan hari-hari yang sederhana. Namun, hari Ahad yang tenang itu berubah menjadi sesuatu yang luar biasa, berkat kehadiran Manuel, jiran saya yang baru saya kenal. Selepas dia membantu menangkap kata itu dan mengiringnya kembali ke kebun belakang, kami duduk bersama di ruang tamu saya, meminum kopi yang saya sediakan. Saya masih memakai seluar pendek kapas yang sudah koyak dan baju singlet lama, rambut yang terikat dengan pensel, penampilan yang tidak menarik, tapi dia tidak kelihatan peduli. Dia duduk santai, dengan senyuman yang membuat jantung saya berdegup lebih laju. Film Prancis yang kami tonton itu mengalir di latar belakang, tetapi mata kami lebih sering bertemu daripada terpaku pada skrin. Kami berbual tentang kehidupan, impian, dan perkara-perkara kecil yang biasanya tidak saya kongsi dengan sesiapa. Saya bercerita tentang minat saya dalam menulis dan bagaimana saya suka duduk di beranda rumah sambil mencatat apa sahaja yang terlintas dalam fikiran. Dia mendengar dengan penuh perhatian, kadang-kadang mengangguk dan tersenyum. Suasana menjadi semakin akrab. Manuel mula bercerita tentang hari-harinya yang sibuk bekerja sebagai jurutera dan bagaimana dia jarang mendapat masa untuk berehat. Saya kagum dengan sikapnya yang mesra dan rendah diri, berbeza dengan kebanyakan lelaki yang saya temui sebelum ini. Dia tidak sombong, tidak berlagak, hanya seorang lelaki biasa yang jujur dan tulus. Tiba-tiba, dia memegang tangan saya dengan lembut. Saya terkejut, jantung saya berdegup kencang. Tangannya hangat, dan sentuhan itu terasa seperti janji tanpa kata. Dia memandang saya dengan mata yang penuh makna, seolah-olah mahu berkata sesuatu yang penting, tapi tidak berani. Saya menunduk, cuba mengawal perasaan yang tiba-tiba muncul. Saya rasa malu, tapi pada masa yang sama, saya ingin merasai lebih banyak lagi dari saat itu. Kami berdua diam, membiarkan perasaan itu mengisi ruang antara kami. Anita, dia akhirnya berkata dengan suara yang lembut, saya rasa hari ini bukan kebetulan, mungkin kata itu datang untuk membawa kita bersama. Saya tersenyum malu, hati saya berdebar lebih laju. Mungkin, saya jawab perlahan. Kami terus duduk bersama, menikmati kopi, film, dan kehadiran satu sama lain. Saya rasa sesuatu yang baru sedang bermula, sesuatu yang saya tidak pernah jangka dalam hidup saya yang biasa-biasa ini. Namun, dalam hati saya, ada rasa takut yang perlahan-lahan muncul. Adakah perasaan ini akan bertahan? Atau puan racing ajar satu mimpi indah yang akan hilang bila Manuel pergi? Saya tidak tahu jawapannya, tetapi saya tahu saya mahu terus merasai detik ini, walaupun hanya untuk sementara. Hari itu, dengan seekor kata, satu cawan kopi dan seorang lelaki bernama Manuel, hidup saya berubah menjadi sebuah cerita baru yang penuh misteri dan harapan. Saya tidak sabar untuk melihat kemana arah kisah ini akan membawa saya seterusnya. Saya masih ingat betul detik itu saat tangan Manuel menyentuh tangan saya dengan lembut, seolah-olah menghantar getaran yang tidak dapat saya jelaskan.
Nama saya Anita, berumur 24 tahun, dan hari Ahad yang sepatutnya sunyi dan tenang di rumah saya di Bandar Melaka tiba-tiba berubah menjadi sebuah babak yang penuh emosi dan harapan. Namun, di sebalik semua kehangatan itu, saya tidak dapat menahan rasa terkejut dan sedikit kekeliruan. Saya berfikir, bagaimana mungkin sebuah hari yang bermula dengan kehadiran seekor katak kecil boleh membawa saya ke situasi sebegini. Saya berasa terkejut kerana tidak menyangka Manuel akan begitu dekat dan mesra dalam masa yang singkat. Saya juga terkejut dengan perasaan yang mula membuak-buak dalam hati saya, perasaan yang sebelum ini saya ingat sudah terkubur dalam rutin hidup yang membosankan. Namun, saya tidak mahu terlalu cepat melangkah. Saya tahu dalam hati perasaan ini perlu dijaga dengan hati-hati, bukan sesuatu yang boleh dibiarkan terbakar begitu sahaja tanpa kawalan. Saya membayangkan bagaimana jika Manuel bukan sekadar lelaki yang baik, hati membantu saya tangkap kata, tetapi seseorang yang benar-benar boleh saya percayai dan kongsi kisah hidup. Saya terfikir, mungkin ada cara yang lebih baik untuk kami berdua berkenalan, lebih daripada sekadar pertemuan spontan pada hari Ahad yang sunyi. Mungkin kami boleh mula dengan lebih perlahan, mengenali satu sama lain dengan lebih mendalam, supaya apa yang terjalin tidak hanya bersifat sementara. Saya juga teringat akan perasaan takut yang muncul dalam hati saya. Bagaimana jika perasaan ini tidak berbalas? Bagaimana jika Manuel hanya sekadar membantu saya kerana rasa kasihan, lalu meninggalkan saya selepas itu? Saya cuba menolak perasaan itu, tetapi ia tetap menghantui. Dalam kesunyian ruang tamu yang diisi dengan aroma kopi dan suara filem Perancis yang berbisik di latar belakang, saya duduk termenung, cuba memahami apa yang saya rasa. Saya tahu, walaupun saya terkejut dengan apa yang berlaku, saya juga bersyukur kerana hari itu memberikan saya peluang untuk merasakan sesuatu yang baru dan indah. Saya menoleh ke arah Manuel yang sedang tersenyum lembut, dan saya bertanya pada diri sendiri, apakah dia juga merasakan perkara yang sama? Atau adakah saya satu-satunya yang terperangkap dalam perasaan ini? Malam itu saya tidur dengan hati yang penuh tanda tanya. Saya tahu untuk menyelesaikan kekeliruan ini, saya perlu berani menghadapi perasaan saya sendiri dan berani untuk membuka diri kepada kemungkinan baru. Saya masih belum tahu bagaimana kisah ini akan berakhir, tetapi satu perkara yang pasti, hari Ahad yang sunyi itu telah membuka pintu kepada sebuah cerita yang lebih besar yang saya sendiri tidak sabar untuk teruskan. Apa yang akan berlaku seterusnya, itu yang saya sendiri masih cuba cari jawabannya. Hari itu, saya fikir semuanya sudah berakhir dengan manis. Katak telah selamat kembali ke kebunnya, Manuel sudah pulang ke rumahnya, dan saya kembali ke kesunyian ruang tamu saya. Tapi saya salah. Kisah ini masih jauh dari selesai. Nama saya Anita, berumur 24 tahun, dan apa yang saya alami selepas itu benar-benar mengubah segalanya. Beberapa jam selepas Manuel pergi, saya terdengar bunyi pelik dari luar rumah. Suara langkah kaki ringan, seperti ada seseorang sedang berjalan di halaman belakang. Saya bangun dengan hati berdebar, jantung berdegup kencang seperti mahu keluar dari dada. Saya berbisik pada diri sendiri, apa yang sedang berlaku? Dengan hati-hati, saya berjalan ke pintu belakang dan mengintip melalui tirai. Di situ saya melihat sesuatu yang tidak pernah saya sangka. Manuel berdiri di bawah sinaran bulan, memerhatikan rumah saya dengan wajah serius yang berbeza dari senyumannya tadi. Dia seolah-olah menunggu sesuatu, atau mungkin seseorang. Saya berasa pelik dan tidak bertanya, kenapa dia masih di sini? Adakah dia ada masalah? Atau adakah dia menunggu saya memanggil? Saya teragak-agak sejenak, kemudian membuka pintu belakang perlahan-lahan. Manuel! Saya memanggil dengan suara lembut. Dia terkejut, tapi segera memalingkan wajah dan tersenyum, walaupun ada bayang-bayang kebimbangan di matanya. Anita, katanya perlahan, maaf, saya tak mahu mengejutkan awak. Saya hanya... ada sesuatu yang saya perlu beritahu. Saya mengangguk, hati saya mula berdegup lebih laju. Apa itu? Dia menarik nafas panjang, cuba mengumpul keberanian. Sebenarnya, saya bukan hanya jiran biasa. Ada perkara yang saya sembunyikan selama ini. Saya harap awak tak marah bila saya beritahu. Saya terkejut, rasa hati berdebar kencang. Apa maksud awak, Manuel? Dia menunduk dan suara yang keluar penuh dengan kejujuran. Saya sebenarnya kerja sebagai pegawai keselamatan swasta untuk sebuah syarikat besar.
Kadang aneh seno perlu berdagang malam dan pantau kawasan sekitar. Itu sebab saya masih di sini tadi. Saya diam, coba memahami apa yang baru sahaja saya dengar. Ini bukanlah jawaban yang saya sangka, tapi ia membuatkan saya lebih tertarik dan pelik pada masa yang sama. Tapi kenapa awak tak beritahu saya sebelum ini? Saya bertanya dengan nada perlahan. Saya takut awak akan fikir saya menyembunyikan sesuatu, jawabnya. Tapi saya percaya, awak perlu tahu kebenaran. Kami berdiri di sana, di bawah cahaya bulan yang lembut, dan saya rasa dunia kami berubah sekali lagi. Dari seorang lelaki yang saya sangka hanya jiran biasa, menjadi seseorang yang penuh misteri dan rahsia. Saya tidak tahu apa yang perlu saya rasa. Adakah saya perlu marah kerana dia merahsiakan ini? Atau saya harus berterima kasih kerana dia mempercayai saya cukup untuk berkongsi rahsia itu? Pikiran saya berputar ligat dan hati saya penuh dengan tanda tanya. Bahkan Ira Manuel benar-benar orang yang saya fikirkan selama ini? Atau adakah dia menyimpan rahsia yang lebih dalam lagi? Malam itu saya tidak dapat tidur. Saya termenung memikirkan segala yang berlaku. Satu perkara yang pasti, kisah yang saya sangka sudah berakhir baru sahaja bermula, dan saya tahu saya harus bersedia untuk apa sahaja yang bakal datang. Malam itu terasa amat panjang dan penuh misteri. Nama saya Anita, berumur 24 tahun, dan saya masih berdiri di pintu belakang rumah, menatap Manuel yang kini kelihatan seperti lelaki yang bukan sahaja jiran biasa. Rahsia yang dia kongsi membuat hati saya berdebar, tapi pada masa yang sama, rasa ingin tahu saya semakin membuak. Saya tahu apa yang berlaku selepas ini akan mengubah arah hidup saya. Manuel menarik nafas panjang, matanya menatap jauh ke arah malam yang sunyi. Anita, katanya perlahan, kerja saya bukan seperti yang orang biasa buat. Saya terlibat dalam tugas-tugas yang kadang-kadang berbahaya. Itu sebab saya perlu berjaga malam dan pantau kawasan sekitar, termasuk rumah jiran-jiran, untuk memastikan keselamatan. Saya terpaku, cuba menyerap setiap patah kata yang keluar dari mulutnya. Dunia yang saya kenal selama ini tiba-tiba terasa lebih luas dan rumit dari yang saya sangka. Tanya kenapa awak pilih Miss untuk bagi tahu Rena? Saya bertanya, suara saya hampir berbisik. Saya percaya awak boleh faham. Saya dah lama perasan awak seorang yang kuat dan bijak, bukan macam orang lain yang saya pernah jumpa. Saya rasa awak patut tahu, supaya kita boleh jadi lebih jujur antara satu sama lain, jawab Manuel sambil tersenyum kecil. Saya rasa hati saya cair. Ada sesuatu yang tulus dalam caranya bercakap, sesuatu yang membuat saya percaya dia bukan sahaja menjaga keselamatan fizikal, tetapi juga menjaga kepercayaan saya. Tapi kenapa tak beritahu sebelum ini? Saya ulang soalan itu, kali ini dengan nada yang lebih lembut. Saya takut kalau awak fikir saya menyembunyikan sesuatu yang lebih besar. Saya tak mahu awak rasa terancam atau risau, jawabnya. Tapi sekarang, saya rasa dah tiba masanya untuk saya berhenti menyembunyikan apa sahaja dari awak. Kami berdua berdiri di situ, di bawah cahaya bulan yang perlahan-lahan memudar, suasana menjadi tenang dan intim. Tangan kami tanpa sedar saling mencari, dan saya dapat rasakan getaran yang dalam di antara kami. Tiba-tiba, bunyi langkah kaki dari kejauhan memecah kesunyian malam. Kami berpaling ke arah bunyi itu, hati saya mula berdebar kencang. Siapa itu? Teman Manuel? Atau sesuatu yang lebih berbahaya? Manuel segera mengangkat tangan, memberikan isyarat untuk saya berdiam diri. Dia berjalan perlahan ke arah suara itu, dengan penuh kewaspadaan. Saya berdiri terpaku, menahan nafas, memerhatikan setiap gerak-gerinya. Saat itulah saya sadar, bukan sahaja Manuel yang menyimpan rahasia, malah malam itu menyimpan lebih banyak misteri yang belum terungkap. Saya terperangkap dalam kisah yang semakin dalam dan penuh teka-teki. Apa sebenarnya yang sedang berlaku? Siapa yang datang pada malam itu? Adakah Manuel berada dalam bahaya? Atau adakah saya sendiri yang akan terlibat dalam sesuatu yang saya tidak pernah sangka? Malam itu, di bawah sinar bulan yang samar, saya tahu hidup saya akan berubah. Dan saya belum bersedia untuk semua rahasia yang sedang menanti untuk dibongkar. Malam itu berubah menjadi detik yang penuh ketegangan yang saya tidak pernah bayangkan. Nama saya Anita, berumur 24 tahun, dan saya berdiri di pintu belakang rumah, menahan nafas sambil menyaksikan Manuel melangkah perlahan ke arah sumber bunyi yang samar-samar di kejauhan. Suasana malam yang tenang tiba-tiba menjadi tegang, seperti film thriller yang sedang dimainkan di ruang tamu saya sebentar tadi.
Langkah-langkah kaki yang semakin hampir itu membuatkan jantung saya berdegup laju, seolah-olah mahu melompat keluar dari dada. Saya cuba mengawal perasaan takut yang mula menguasai diri, tapi naluri saya memberitahu ada sesuatu yang tidak kena. Manuel bergerak dengan penuh kewaspadaan, tubuhnya tegap dan siap untuk bertindak jika perlu. Saya terpaku, tidak tahu apa yang harus saya lakukan, hanya mampu menyembunyikan diri di belakang pintu. Tiba-tiba, sosok bayangan muncul di celah-celah pokok di halaman belakang. Saya coba mengenal pasti siapa atau apa yang datang pada malam itu. Tapi bayangan itu terlalu gelap, terlalu cepat. Suara yang saya dengar adalah bisikan-bisikan yang tidak dapat saya fahami, seperti perbualan rahasia yang sengaja disembunyikan dari saya. Manuel berhenti sejenak, memandang ke arah bayangan itu dengan mata yang tajam. Dia mengangkat tangan, memberi isyarat agar saya tetap diam. Saya hanya mampu menelan liur, jantung berdegup kencang dalam dada. Situasi itu seperti berada di tengah-tengah badai yang tidak dapat saya elakkan. Semua misteri, rahasia, dan perasaan yang saya coba sembunyikan tiba-tiba meledak dalam satu saat. Saya terperangkap di antara kenyataan dan ketakutan yang belum pernah saya rasai sebelum ini. Setelah beberapa menit yang terasa seperti berjam-jam, bayangan itu akhirnya hilang ke dalam gelap malam. Manuel berjalan kembali ke arah saya, wajahnya serius tapi tenang. "Semua sudah selesai," katanya perlahan, "tapi kita perlu lebih berhati-hati selepas ini." Saya mengangguk, masih coba menenangkan diri. Hati saya penuh dengan soalan yang belum terjawab dan rasa takut yang belum hilang. Situasi itu terlalu luar biasa untuk saya hadapi seorang diri. Namun, di sebalik ketegangan itu, saya juga merasakan sesuatu yang kuat dan hangat dari Manuel sebagai perlindungan, sebagai janji bahwa saya tidak akan berhadapan dengan semua ini seorang diri. Malam itu saya belajar bahwa hidup saya bukan lagi milik saya seorang. Ada sesuatu yang lebih besar sedang menanti, sesuatu yang penuh dengan risiko dan cabaran. Tapi saya tahu, saya tidak akan melaluinya sendirian. Perasaan yang saya coba sembunyikan sebelum ini kini menjadi kekuatan. Dan Manuel, dengan segala rahasia dan misterinya, menjadi cahaya dalam kegelapan yang saya hadapi. Apa yang akan berlaku selepas ini? Apakah ancaman yang masih tersembunyi? Dan bagaimana saya akan menghadapinya? Semua itu masih menjadi teka-teki yang menunggu untuk saya pecahkan. Tapi satu perkara pasti, hidup saya tidak akan sama lagi selepas malam itu. Malam itu menutup satu babak yang penuh dengan ketegangan dan rahasia, namun ia juga membuka pintu kepada sesuatu yang jauh lebih dalam dan misteri. Nama saya Anita, berumur 24 tahun, dan di bawah sinaran bulan di halaman rumah saya di Bandar Melaka, saya merasakan hidup saya kini berubah sepenuhnya. Apa yang bermula dengan seekor katak kecil yang melompat masuk ke ruang tamu saya, kini berkembang menjadi sebuah kisah yang penuh dengan janji, ketakutan, dan perasaan yang sukar saya ungkapkan. Manuel berdiri di sebelah saya, tubuhnya tegap dan aura kepercayaannya membuat saya rasa selamat, walaupun ancaman malam itu masih terasa menghantui. Dia memandang saya dengan mata yang penuh kejujuran dan kelembutan, seolah-olah berkata tanpa kata bahwa saya tidak akan dibiarkan bersendirian menghadapi apa sahaja yang datang. Saya masih teringat saat dia menggenggam tangan saya dengan lembut, menyampaikan kehangatan yang membasahi jiwa saya yang kering selama ini. Kami berdua berdiri di situ, dalam keheningan yang penuh makna, sementara dunia di luar terus berputar tanpa henti. Namun, di balik kedamaian itu, saya tahu terdapat banyak perkara yang belum terungkap. Rahasia Manuel yang baru saya ketahui hanyalah permulaan. Ada lapisan-lapisan lain yang menunggu untuk dibongkar, cerita-cerita yang lebih gelap dan cabaran yang lebih besar. Saya teringat kata-kata nenek saya tentang kehidupan yang penuh liku dan bagaimana kadang-kadang kita perlu berani melangkah ke dalam kegelapan untuk menemui cahaya sejati. Kini, saya berdiri di hadapan pilihan itu. Teruskan dengan kehidupan yang biasa atau melangkah ke dalam dunia baru yang penuh misteri bersama Manuel. Saya menarik nafas dalam-dalam, merasakan keberanian yang perlahan-lahan mengalir dalam diri saya. "Manuel," saya berkata dengan suara yang lebih yakin daripada sebelumnya, "apa sahaja yang akan datang, saya mahu hadapinya bersama awak." Dia tersenyum, senyuman yang membuat hati saya bergetar. "Sama-sama, Anita. Kita akan lalui semua ini bersama." Malam itu berakhir dengan janji yang tidak perlu diucapkan dengan kata-kata. Sebuah permulaan baru yang penuh dengan harapan dan misteri.
Saya tahu, perjalanan ini tidak mudah, tetapi saya sudah siap untuk menempuhnya, dan di balik segala rahasia dan cabaran, saya percaya satu perkara, kadangkala, dalam keheningan dan ketenangan, sesuatu yang luar biasa boleh bermula hanya dengan sentuhan kecil, seperti seekor katak hijau yang melompat masuk ke dalam hidup saya. Apa yang bakal terjadi seterusnya, hanya masa yang akan menentukan. Tapi satu yang pasti, saya tidak akan melaluinya sendirian. Kisah Kemah baru saja berfans dan saya tidak sabar untuk menulis bab seterusnya.